Walang tengok muka sikit walau. Oh, tu dia, tu dia, tu dia, tu dia. Walang, walang, walang. Oh, oh, ada wakil kita hari ni. Wakil spinning. Ah, hari ni geng spinning tak malu muka balik. Dah lupa dah. Apa eh? Walang, kamu walang. Kamu walang. Ada ke walang? Ada. Tarik tu. Ada lah, saja. Ada walang. Walang. Ai ai kena turun nak saya pun kena turun juga. Tu saya suruh turun tadi. Brek panas, brek panas. Brek panas. Jangan sokok brek. Walang berapa mata walang? Tiga mata. Tiga mata. Mata siapa tu walang? Wali saya tu. Tu dia. Batu apa? 14. 12. Angkat malah angkat. Ada ikan, ada ikan tu. Ada ikan, tarik. Hari ni game spinning menang. Ada nanti. Okay guys. Jabang. Okay.
tarik ikut. Jangan bagi dia ketuk. Okey. Jadi ikan dia terkena kat abang main tadi tengah-tengah. Okey. Walang, walang. Terima kasih.